بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu di Masjid Sultan Muhammad Liput Dan juga para ilmu yang berada di alam maya Alhamdulillah pada hari ini 3 Rabiul Awal 45 Bersamaan 19 September 23 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Rahmat Allah tidak pernah terhenti Rahmat Allah tidak pernah terhenti Sambungan kita pada kali ini bab yang keempat muka surat 93. Bagi jemaah yang ada kitab muka surat 93 bab yang keempat bertaubat adalah amalan yang disayangi oleh Allah Azza wa Jalla. Taubat ni satu kerja yang mulia. Jangan rasa rendah diri Allah bertaubat salah apa aku? Kita kadang-kadang ada juga kadang-kadang mari rasa sombong. Nak tobat buat apa? Apa salah kita? Ha. Dia rasa dia tak bersalah. Orang yang sombong dia rasa tak bersalah. Orang yang tawadak, kita lihat nanti bagaimana gaya Nabi SAW sentiasa istighfar dan sentiasa bertobat kepada Allah Taala walaupun dia tidak berdosa. Nabi sallallahu disebut dengan nama maksum, maknanya terpelihara daripada dosa, Kemudian kita akan bincangkan ada dua belah sebab mengapa perlu bertaubat. Motivasi kita 12 dua belah sebab mengapa kita perlu berbertaubat. bertaubat. Tengok mukaddimah kitab, muka surat 93. Kehidupan seorang manusia ini ada kalanya sukar diramal. Dia panggil kita tahu bila ke panas, bila ke hujan. Ada dia melakukan perkara yang sangat baik dan terpuji Kita tengok dia duduk di masjid Warak ya, juh ya kata orang Tapi ada kalanya juga dia tidak terlepas daripada melakukan banyak kesilapan Kesilapan yang sah kita tak boleh lepas sekarang Kesilapan dosa-dosa kecil Yang ni payah nak lepas Tapi ada kalanya terjebak juga dengan dosa besar Walaiyazubillah Maka kita perlu ingat bahawa apabila setiap kali kita lakukan benda yang tak baik Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita rahmat yang begitu luas. Apabila kita terperangkap dengan perkara yang tidak baik, Allah juga melihat kita menumpahkan air mata. Allah Allah nak tengok kita menumpahkan air mata penyesalan di atas perbuatan yang lalu yang disebut dengan nama bertaubat kepada Allah. Itulah yang dipanggil kehidupan seorang anak Adam. Hidupnya di antara syukur, sabar, duduk di antara menyesali perkara-perkara yang tidak baik ataupun istiqamah meneruskan agenda yang baik. Tidak mungkin manusia ini menjadi seperti malaikat. Kita manusia sah tak akan jadi malaikat. Sebab apa? Allah telah menciptakan malaikat dengan ciptaan khas. La ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka langsung tidak derhaka kepada Allah dan mereka melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Allah tak pasang kepada malaikat nafsu. Tidak diberi kepada malaikat syahwat seperti manusia. Malaikat ni makan pun tidak, kawin pun tidak, Maka berbezalah hidup malaikat dengan kehidupan kita Manusia nak jadi malaikat tak boleh Tapi manusia boleh meniru sifat malaikat yang baik Kita kata Alhamdulillah Allah SWT gambarkan dalam kehidupan malaikat Mereka tidak sekali-kali menderhakai Allah Azza wajalla Dan akan sentiasa melakukan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Itulah sifat malaikat iaitu tidak melakukan penderhakaan. Mungkin timbul tasaulat persoalan dalam kepala masyarakat kita ni. Konon-kononnya iblis tu mari daripada malaikat Azazil. Tak. Itu pandangan yang tidak betul, tak tepat. Kerana Allah sendiri sebut dalam Quran kana minal jin fa an ambrabi. Iblis kana minal jin dari kalangan jin an amrabihi mereka derhaka kepada perintah Allah maka nama dia syaitan. Nah, jadi syaitan tu sifat. Jin jenis makhluk. Manusia jenis makhluk. Makhluk yang derhaka, jin yang derhaka nama dia syaitan. Allah Taala sebut dalam Quran minal jinnati wan nas syaitan tu mari daripada jin dan manusia. Jadi kalau kalau di kalangan kita manusia yang derhaka itu nama dia syaitan. Yang mikir syaitan yang ada tanduk lah, ada ekor, orang pun syaitan lah kalau derhaka kepada Allah Taala. Maka manusia berada di tengah-tengah sebagaimana berlaku pada datuk kita Nabi Adam AS sebagai manusia yang pertama yang telah melakukan kesilapan lalu ia diturunkan ke bumi Allah Subhanahu taala turunkan Nabi Adam, kemudian Allah mengajar kepada Nabi Adam supaya bertaubat, maka Nabi Adam pun bertaubat. Adam tu kita bersalah, fataba Allah taala timu taubat. Kita jujur bersalah tak mau taubat, ajaib. Kalau kita pergi ibadah haji, ini cerita. Kisah ibadah haji ni, salah satu daripada tempat yang kita kena pergi wajib bermabik bermalam di situ dan melontar itu nama dia Mina. Dalam buku sejarah ketika datangnya Adam dibawa oleh malaikat sampai ke Mina, dia tanya ma tamannaita ya Adam. Membercita-cita nak apa? Nak apa Adam? Qal tamannaytul jannah. Aku bercerita nak balik semula ke, ke syurga. Jadi orang yang pergi ke Mina, jadi Mina itu dua nama. Satu nama Mina dengan makna orang tempat menumpahkan darah haiwan korban. Satu lagi Mina dengan makna tempat cita-cita harapan untuk kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla, balik ke syurga dengan melakukan ketaatan. Karena itulah orang yang pergi Mina dalam masalah orang yang buat haji ini antara tempat yang menjadi cabaran Mina. Sempit, kena jalan jauh macam-macam cabaran dia ada kalau orang pergi haji lepas cabaran di Mina kita kata insya-Allah selamat mudah-mudahan Allah taala anugerahkan kepada kita dan semua para jemaah haji mendapat haji mabrur yang tidak ada balasannya kecuali syurga. Jadi kalau ledatuk kita bersalah pelik atau tidak kalau anak cucu bersalah jawabnya tak pelik. Manusia yang bersalah melakukan dosa tidak pelik sebab nama dia manusia. Tetapi yang peliknya sudah bersalah sudah berdosa tak mau bertaubat tak mau mengaku salah ini yang pelik kita dengan Allah azza wajalla jangan buat seperti mahkamah orang kalau kena dakwa di mahkamah mengaku tidak bersalah ya, mengaku salah lah tak ada kita tahu kita salah senang mengaku tidak bersalah depan Allah kita nak mengaku apa nak mengaku ya Rabbi aku tak bersalah nak minta bicara ai bicara dengan Allah jawab ya, dia nya berkobailah kita situ nah, jadi kita jangan dak Allah suka tengok hamba dia yang bertaubat. Sebagaimana hadis yang diwayat oleh Imam Muslim, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau alla annakum tuznibun, la khalaqallahu khalqan yuznibuna yaghfir lahum." Andai kata kamu semua ni tak besar, tak berdosa. Popokmu Puan ni tak berdosa. Jaga sungguh-sungguh tak ada dosa. Sedikit pun tak ada dosa. Nescaya Allah akan menciptakan satu kaum yang melakukan dosa, supaya mereka bertaubat untuk Allah Taala beri keampunan kepada mereka. Artinya manusia ni tak akan lepas daripada dosa. Cuma kategori dosa tu dua. Tulis kategori dosa dua. Satu dia panggil dosa kecil. Hak ni ni memang memang kita tak akan lepas. Tengok orang dengar macam-macam benda yang kita lalu ni dosa. Tetapi dosa-dosa ini di, dihapuskan dengan wudu, berjalan ke masjid, Istighfar cukup Satu lagi dia panggil dosa besar Macam mana kita nak kenal dosa besar al az Zahabi Rahimahullah dalam kitabnya Al-Kabair Kitab dosa besar, besar Dia punya skill, skimah nak tahu dosa besar Setiap hukuman, setiap dosa Yang diikuti dengan laknat Siapa dia contohnya Nabi sebut saya kata Mana-mana perempuan yang menyerupai laki-laki Atau laki-laki menyerupai perempuan Maka dia dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla Maka itu dosa besar orang yang minum arak peminum arak, pemerah arak, penghidang arak semuanya laknat itu dosa besar orang yang makan riba pemberi riba, penulisnya, penerimanya, saksinya mana? semua yang digula dengan laknat maka itu dipanggil dosa besar kemudian ataupun perbuatan ini dijanji seksa siapa dia buat sekian-sekian bagi mereka seksa yang berat azabun azim nah, maka itu semua itu dia panggil kategori dosa besar apabila hukumnya berat maka kita kena sedar setiap perkara ada sebuah buku yang di, yang ditulis nama dia al-kabair dosa-dosa besar ada 76 dosa besar alhamdulillah ana sudah khatam kitab ini di pondok kita risalah apa ni siri-siri kuliah ada tuan-tuan boleh dengar ataupun 50 siri kuliah yang saya sampaikan syarah kita kepada kitab Riyadus Salihin nama dia bab bab al-umur al-manhiyyah perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. maka kita kita dengar bau kita oh ini larang, ini tak boleh, tak boleh buat ni dosa besar. Bau kita takut. Namun begitu kata di para ulama sebagai seorang muslim sebagai seorang muslim dari sudut motivasi jangan tengok dosa kecil ke dosa besar. Kamu kena tengok man asaita siapa yang kamu derhaka itu. Wah, ada dosa kecil ya. tapi kita derhaka pada siapa? Pada Allah. Jadi siapa hati mu derhaka kepada Allah Taala? Kalau lah dosa besar lagi teruk kita punya keadaan. tapi dari sudut fiqh pembahagian dosa warid jelas sebab berbeza hukum dosa kecil dengan dosa besar itu berbeza. Hukum dunia pun berbeza, hukuman di akhirat juga berbeza. Tapi sebagai motivasi kita supaya kita tak buat dosa, kita kata aku ni kalau buat dosa, man asa itu aku derhaka kepada siapa? Jawabnya berderhaka kepada Allah. Jadi adakah kita berani lawan Allah? Jawabnya tidak. Nah. Tengok jika kamu semua ini tidak ada dosa, nescaya Allah SWT akan datangkan orang-orang yang berdosa. Kerana Allah Azza wa Jalla sukakan hamba-Nya yang bertaubat, kemudian mereka ini bertaubat. Dan sungguhnya Allah menerima taubat mereka Artinya taubat ini adalah satu pintu yang Allah bukakan kepada kita Kata Alhamdulillah Mana kalau berdosa apa kata tak taubat dah Binasa lah kita Kita makhluk yang lemah yang ada dosa Tapi ada peluang Dua belah sebab Mengapa perlu bertaubat Dua belah perkara ini kita ambil secara ringkahnya insyaAllah Mengapa perlu dua taubat ada dua belah perkara yang pertama Sebab Allah Ta'ala telah perintahkan kepada kita Supaya bertobat Kenapa awak tobat? Allah suruh tobat Mana dalil? Kala Allah Ta'ala Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah wahai orang-orang yang beriman supaya kamu berjaya mu nak bahagia taubat maka tubuh itu perintah Allah Allah menyuruh kita untuk bertaubat Nabi salah juga seorang yang sering bertaubat tetapi taubat Nabi disebabkan apa sedangkan dia tidak berdosa Nabi tak berdosa tapi dia bertaubat untuk apa dua sebab sebab yang pertama Nabi nak ajar kepada kita eh aku tak berdosa apa aku taubat Umum berdosa tak mau taubat pelik satu sebab yang kedua Nabi SAW nak menyatakan sifat dia tawadak Mengaku sentiasa bersalah Mengaku sentiasa lemah Di hadapan Allah Azza wajalla. Jalla Dalam hadis yang sahih di Wajah Bukhari Sabda Nabi SAW Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaumi akthar min sab'ina marah Nabi kita bersumpah demi Allah Aku beristighfar minta ampun Dan bertawabat kepada Allah Ta'ala dalam satu hari lebih daripada 70 kali Itu dalam Bukhari Dalam Muslim Fil yaumi mi'ata marrah Nabi kata, hey manusia Ya Yuhannas, tubu ilallah Wahai manusia, bertawabatlah kepada Allah Fa inni atubu ilai fil yaumi mi'ata marrah Aku sendiri tobat seratus kali sehari di antara lafaz dia ni boleh lafaz taubat dia ni rabbighfirli wa tub ilayya rabbighfirli wa tub ilayya ya allah maafkan aku dan terimalah aku dua patah tu ya ulang satu kali jangan ulang dengan lidah saja dengan hati dan disusuli dengan tindakan kalau kita ada dosa kita buat tinggalah jangan sebelah tangan buat dosa sebelah tangan duduk pergi tasbih la itu dia panggil taubat ulu golok lepas taubat buat pula tak jadi Nah, istilah orang kapur dia panggil taubat ulu golok. Nah. sudah taubat, buat pula. Nah. Taubatan nasuhah mana taubat semati. Kenapa Nabi beristighfar walaupun Nabi kita tidak melakukan kesilapan dan kesalahan? Sebabnya tadi kita dah jawab, sebabnya yang pertama nak ajar kepada kita, sebab yang kedua nak tunjuk dia ni bersifat tawadhu. Tawadhu. Di antara hikmah Kenapa selepas solat? Yang sunnahnya lepas solat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus istighfar, istighfar dulu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hadis Sauban, Sauban ni qadam Nabi. Sentiasa khidmat pada Nabi sallallahu dalam hadis dia yang sahih dia diwayat oleh Imam Muslim. Dia kata apa? Aku dengar Nabi lepas pada solat dia istighfar tiga kali. Astaghfirullah, Astagfirullah, astagfirullah. Kita baca waktu lah. Jangan duduk tukar lah format hak Nabi tu. Imam kita ni macam-macam baca. Alhamdulillahillazhi lam yattakhidu Kita dengar huraian ada sebahagian ustaz ni dia kata kita kena mula dengan Alhamdulillah. Sebab nak nyatakan syukur sebab kita sudah sasa. Kita kata comel dia punya hujah. Tetapi lebih comel lagi hujah mengikut apa yang di, dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lebih mantap. Nabi kita dia mula dengan istighfar, kata sauban tiga kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak ya zalal wal ikram. Ah ha, itu hadis dalam Muslim. Sebab yang kedua, taubat adalah petanda kita beriman dan kenal Allah. Orang yang beriman yang bertaubat adalah seorang yang paling kenal diri dan dia juga mengenali Allah. Kita kenal diri kita ni lemah. Banyak dosa. Banyak kesalahan. Maka kita bertaubat. Sebab kita tahu Allah menerima taubat. Ini kerana dia tahu dirinya lemah dan serba tidak sempurna dan dia juga tahu bahawa Allah Al adalah Zat yang Maha Pengampun dan mempunyai rahmat yang sangat luas ini akan menyebabkan dia tidak akan melakukan maksiat asalnya dia tak nak buat maksiat tetapi apabila dia terlanjur berdosa dia akan segera bertobat dan meminta ampun kepada Allah azza wajalla tadi hadis tadi laulam tuznibu tadi sudah cukup untuk kita sebagai dalil Allah suka sangat kalau hamba dia bertobat jadi jangan kita tunjuk, tunjuk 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 orang panggil tunjuk warak sangat eh tobat apa aku tak berdosa Tawab aku, aku tak bersalah Jangan tunjuk Kita tunjuk kita ni tawab kepada Allah Azza wa Jalla Baru benar Banyak lagi hadis yang Yang orang yang bertawab Kemudian dia, dia tawab sekejap Lepas tu dia jumpa geng-geng dia, dia dosa lagi Buat dosa lagi Lepas tu dia tawab pula Allah SWT kata Hamba aku ni bersalah tapi dia tahu annalahu zamban yaghfiruz zamba. Dia tahu dia ada Allah yang mengampunkan dosa, dia taubat, aku terima taubat dia. Jadi kita hari ini kalau tengok orang bersudah bertaubat uh, kemudian dia terjebak dengan dosa, kita pakat kutuk dia bahasa ala. Dalam hadis ni beberapa kali orang ni bersalah dia taubat. Salah. Akhirnya Tuhan kata apa? Orang ni bersalah, dan dia tahu dia ada Allah Taala yang mengampunkan maka aku ampunkan dosa dengan sebab dia bertaubat. Itu kelebihannya kita taubat. Sebab bila orang bertaubat mana dia bersimpuh di hadapan Allah dia tunjukkan dia itu lemah, dia merayu pada Allah Azza wa Sebab yang ketiga sebab kenapa kita perlu bertaubat adalah kerana orang yang bertaubat itu adalah orang yang disukai oleh Allah Azza wa Allah sangat gembira apabila ada di kalangan hamba-Nya yang bertobat dan mahu kembali kepadanya. Daripada Abu Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu dia berkata, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu tak bagi hatta bukan lillah." Lam tu bagi hatta. "Lallahu afrahu." Bi taubati 'abdihi min ahadikum saqata 'ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falah. Allah Ta'ala buat satu Nabi kita buat satu analogi bandingan seorang ni mengembara di tengah padang pasir tak ada orang letak di atas kenderaan dia ada bekalan makanan tiba-tiba dia sesak jatuh daripada atas unta dia tu unta dia lari dia fikir dia mikir nak pergi mana mati dah aku ni tengah duk mikir duk khayal mati kering sini dah tak ada orang tolong tiba-tiba eh dia dia selik mata tidur kuda dia ke unta dia tadi ada de, cakok dekat dia kita nak kata apa bayang bayangan nabi kata la Allahu afrahu Allah Taala lebih suka dengan taubat hamba dia lebih daripada si pengembara ni jumpa semula kenderaan dan makanan dia tadi itu dia panggil satu analogi bayangan yang kita boleh nampak bagaimana nabi kita sallallahu nak suruh kita nampak betapa mulianya besarnya kedudukan orang yang bertobat kita kata alhamdulillah ada ini dalam muslim lihatlah betapa sukanya Allah taala apabila ada hamba-Nya yang mahu kembali bertobat padanya hadis tadi adalah perumpamaan yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ia boleh menjadi motivasi kepada kita apabila ada orang berbisik atau menyekat kita seperti engkau ni tak ada harapan dah nak taubat. Hei dosa semua ni ala malaikat mana nak terima, nak Tuhan mana nak terima taubat? Kita kata awak jangan cakap. Siapa yang mengatakan tutup pintu taubat pada orang, dia telah ya taala Allah. Ada satu kes. Seorang ni baik, dia wara. Ini hati-hati kita orang baik-baik ni. Ahli-ahli masjid. Ini. Jangan mudah minum orang kawan dia ni, bahasa jenis orang panggil hanyut hanyuklah. nasihat tak dengar eh mari masjid, malam ni ada kuliah aku tengok muntok gimam masjid, tak semaya nasihat tak dengar dia pun nak marah bila nak marah dia bersumpah wallahi la yarfirallahu li pulan dia kata demi Allah, Allah Ta'ala tak maaf dah kamu aku sepuluh kali nasihat tak dengar Tuhan tak ampuh dah semua Ketika itu Allah Ta'ala perman pada Nabi Man ya ta'ala Siapa dia menyombong ke atas aku Boleh dia kata Tuhan tak maaf Maka Allah kata Aku maafkan kawan dia tadi Dan Allah Ta'ala murka kepada orang yang sombong tadi Dia bukan sebab dia Dia murka kerana dia maksiat Tapi kerana dia sombong Dia boleh bersumpah kata Allah Ta'ala tak, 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 maaf pada orang itu Dan Kita hari ini pun jangan duduk sombong lah kalau tengok orang tak baik kita doakan mudah mudah Allah Taala beri hidayah. Allah Yahdi, Allah Taala beri hidayah kepada awak. Keluarga kita hok tak dengar kata. Yang perempuan tak mau tutup aurat. Hok laki-laki tak semaya, tak solat, tak pergi masjid, jangan mudah kita koyak. Sore-sore Nabi nak nak, nak nak nak, dakwah satu kaum dia bukan mudah, bukan senang. Nabi sallallahu dengan Abu Talib sampai sudah tak masuk Islam. Jiran dia, bapak mertua dia, Abu Sufyan, 20 tahun berlawan baru masuk Islam. Jadi kalau kita baru dua tiga kali dakwah orang, lepas itu nak cok dah, wa bi ila jahannam masir, kita kata sabar. Jangan. Sesungguhnya Allah tidak suka hamba yang berbuat maksiat. Tuhan tak suruh kita buat maksiat. Tetapi kalau benarlah kita telah terjebak dan bergeluman dengan maksiat, maka Allah suka dia tengok kita bertaubat. Banyak diriwayatkan dalam asar. Tulis kalau kata asar tu maknanya kata-kata sahabat. Kalau kata hadis itu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawa orang yang bertaubat dalam dosa seperti orang yang tidak berdosa sebagaimana riwayat kata at ibu minaz zambi kaman la zambalah. Orang yang bertaubat dari dosanya adalah seperti orang yang tidak memiliki dosa dengan sebab dia taubat. Hadis rawah Ibnu Majah wal Baihaqi itu yang ketiga. Yang keempat rahmat Allah taala mendahului kemurkaannya kita ingat rahmat Allah taala mendahului kemurkaan dia Allah taala dia suka kepada hamba dia dia suka kepada apa ni hamba-hamba dia yang bertaubat maka kita mengatakan rahmat Allah taala sangat luas tengok dalam ayat surah 5 ayat 54 uh, surah al-an'am suratul an'am ayat 54 وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ dan apabila orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat keterangan kami itu datang kepadamu jumpa mari jumpa nabi waktu nabi hidup dengan tujuan hendak bertaubat dari dosa-dosa mereka maka katakanlah bagi bagi motivasi pada dia mudah-mudahan kamu beroleh selamat Tuhan kamu telah menetapkan bagi zatnya yang mulia untuk memberi rahmat yang melimpah ruah bahawasanya sesiapa di antara kamu yang melakukan kejahatan dengan sebab kejahilannya mana kita buat dosa dia sebab kita tak tahu kemudian dia bertobat sesudah itu dan berusaha memperbaiki amalannya maka semuanya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani Suratul An'am ayat 54 sebab yang kelima Sebab yang kelima Allah SWT sentiasa mahu memberikan keampunan kepada kita Walaupun sebesar mana pun dosa kita Asal saja orang itu mahu kembali kepada Allah Azza wa Jalla Maka jangan kita rasa Apa ni Kita rasa tak ada harapan Jangan Cerita ini ni, cerita ni Boleh kita kaitkan dengan cerita Pembunuh yang telah membunuh 99 orang dia bukan bunuh sore dua 99 orang telah dipancung kepala telah dibunuh 99 orang kalau kita lah sebagai ustaz pak imam tuan guru orang okay, yang mari tanya berapa orang yang membunuh 99 hilah jahannam babi sal masir padahal tak seorang yang pun dah ni 99 jadi tuan tuan ustaz ni kata tak ada harapan mu munisah dan ngakor Ha, kalau lagu tu kat tuan guru, tuan ustaz, kita cukup 100 lalu, panjang buih dia. Itu kita ustaz-ustaz ni jangan nak jawab kau si. Nah. Ha, cari penyakit, orang mahu mari tanya depan, tanya dengan telefon boleh kira. Nah, mati. Tapi apabila Allah SWT nak beri, nak beri apa ni, nak terima taubat hamba dia, dia buka lagi pintu kawan ni. Dia pergi cari tok guru yang lebih alim. Dia kata, Syekh, ada harapan ke saya nak bertobat? Syekh kata man yahulu bainaka wa bainat Siapa yang boleh halang awak dengan pintu taubat? Lega kawan ini. Dia bertaubat. Kemudian Tok Syekh tu kata oleh kerana taubat ni berat. Kalau kamu duduk di kampung ni lagi, kamu akan di apa ni? Kamu akan di dikacau oleh kawan-kawan kamu, syaitan-syaitan manusia mari kodamu kamu kena pindah ke hidup lain. Itu dia antara kriteria kita nak selamat kita kena buang daerah dia panggil jangan duduk sini dengan geng ramal pergi duduk tempat yang selamat pergi cari pondok kau cari mana-mana tempat yang jauh daripada orang nakal nak nakal insyaallah selamat hadis itu panjang kita nak beramasa kita sangat terhad kita pergi kepada sebab yang keenam kita tahu bahawa iblis sentiasa mencari jalan untuk merosakkan kita ini kerja iblis ni kalau iblis ni syaitan ni tak kerja nak rosak manusia tak ada kerja dia Kata di para ulama asyaitanu As farighun. Syaitan tak ada khija. Khija dia nya merosakkan anak Adam. Kalau tidak tak ada khija syaitan. Kita pun jangan ada khija ke dia nya. Ia sentiasa mencari jalan untuk menyesatkan dan memesongkan kita. Kita kena sentiasa ingat bahawa strategi yang digunakan oleh iblis cukup rapi dan terperinci. Kata pendakwah kalau kita nak menjadi pendakwah yang berjaya Kita kena belajar teknik dakwah syaitan Iblis Jangan belajar ilmu syaitan Teknik dakwah Lain teknik Dikata tiga sebab syaitan berjaya Kalau dia berjaya lah Kalau dia tak berjaya tu ramalah Tengok kitab Sebab yang pertama Dia akan masuk menggoda kita melalui jalan yang rasmi. Dia tak akan masuk jalan no entry Tidak Orang yang atas masjid ni. Dia tak mari. Eh Pak Cik, malam ni ada kepo Di stadium dah. Mari kita pakat pergi melapak. Hai, dia kata bengong mu ni. Pergi atas palu lagi kita mana. Ha, dia tak mari. Tapi dia mari kosek kok kok. Pak Cik, Pak Masa mari masjid tadi, agak-agaknya berapa orang bila pada Pak Cik ada. Kita berdua memikir. Ay, akulah orang mula-mula sekali. Nah, ha, dia mari riak. Mari riak, mari takabur, mari hagah. Ha, dia rusak kot tu. Mana dia tak masuk lorong no entry, dia masuk lorong yang sesuai dengan setiap orang. Sebab tu dia berjaya. Sebab yang kedua, bila dia buat satu perancangan, dia tidak akan cepat putus asa. Bertahun-tahun dia tunggu ahli ibadat nak rusakkan ibadat dia. Masa tak ada ni kita nak, nak, nak buat contoh. Ada orang buat contoh. Orang ni mula-mula dia taubat, dia mari duduk depan saf. Waktu saya tengah mari bisik, eh layak kau awak duduk depan ni? Lah yuk kau ni. Membuka ustaz, membuka ni. Baca patiha betul tak betul lagi. Kalau salah tak imbat batang, mutak itu nak naik pun. Dia undur di sah dua. Akhir-akhir duduk belakang dulu. Ha. Lepas tu dia mari tanya pula. Eh, awak ni pergi awal masjid ni. Berasa warok mana kau kita? Ustaz belah rumah pun tak pergi masa ni. Ha. Akhir kali masbuk. Itu dia panggil. Dia dia tak masuk. Kumpai Mungkin masa setahun, dua tahun, sepuluh tahun. Baru kita usap. Na'udzubillah. Sebab yang ketiga dia tidak ada cuti. Nah, ha, main cuti MC ni kita ya. Lepas-lepas MC. Ya. jadi syaitan dalam kerja buat dia tak ada MC. Tiga, teknik syaitan kita boleh belajar teknik, jangan belajar ilmu syaitan. Ilmu syaitan tu sesak wah, kita jangan. Baik. Kita nak pergi kepada yang ketujuh. Sebab yang ketujuh kenapa kena bertaubat? Allah sentiasa membuka peluang yang sangat luas untuk hamba-Nya bertaubat selagi belum sampai kepadanya dua kejadian. Ya, maknanya pintu taubat kita sentiasa terbuka sehingga ditutup pada waktu waktu dia. Bila ke waktu tutup? Tengok. Yang pertama apabila nyawa sudah dihalkum. Nyawa duk gerak-gerak sini. Waya apa ni? ICU pun cabut dah. Ketika itu nak taubat, lah, tidak diterima. Kenapa tak terima? Dia sedar lagi dia tak mati lagi sebab waktu tu dia nampak dah di mana tempat dia akan pergi. Orang yang baik Allah Taala hantar mari malaikat wa absyiru bil jannati kuntum tu'adun timal khabar gembira dengan syurga yang kamu dijanjikan. Allah Taala buka senyum yang orang baik mati sebab dia nampak dia nak pergi ke syurga. Jadi kalau orang orang yang tak baik dia nampak nak pergi mana naudzubillah Maka ketika itu dia nak taubat tak jadi. Sebab yang kedua taubat ditutup pintu apabila matahari naik di sebelah di sebelah timur kita ni barat kan sebelah timur maka ketika itu tak ada lagi lah orang okay, pagi apa ni matahari naik jalik jatuh ha, minta naik sebelah barat toka matahari nak jatuh kau ni dia naik situ itu kiamat maknanya kiamat manusia ni ada dua kiamat manusia ada dua satu kiamat individu bila dia nak mati, nazak. Kiamat hak besar apabila naik matahari naik di sebelah sebelah barat. Ha, nah, maka ketika itu habislah kita punya perjalanan, matilah kita sebagaimana orang yang panggil itu dah tertutup pintu taubat. Tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda inna Allah yabsutu yadahu bil-laili yatubu musiun nahar. Allah Taala buka tangan dia pada waktu malam untuk orang yang berdosa pada siang hari. Mana pintu taubat sentiasa terbuka. Siapa dia bersalah malam, pintu taubat buka siang. Siapa dia bersalah siang, pintu taubat buka malam. Hatta tatlu' asy-syamsu min maghribiha sehingga matahari naik sebelah barat. Matahari naik sebelah barat, sebelah dia jatuh dia naik. Tak adalah pintu taubat tutup ataupun nyawa di halkum. Allahummaghfir lana bi husnil khatimah. Tengok dalam hadis hadis ni dalam Muslim, dalam hadis riwayat Tirmizi, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yughar Tengok. Bahasa Arab ni dia ikut bunyi. Sesungguhnya Allah akan menerima taubat seseorang sebelum nyawanya sampai di kerongkong, mana sebelum sakaratul mau. Bila nyawa di situ gak gak dah ni, dah. Habis dah anak beranak tunggu sekeliling dah. Kita kata pada waktu itu kalau nak taubat pun tak ada dia. Tak taubat bahkan orang sedang nazak kalau dia sedekah pun tak boleh terima ha, jadi tuan-tuan kena ingat kalau kita nak sedekah ke kita nak wasiat ke nak apa-apa waktu otak masih berfungsi nyawa masih lagi kuat ha, orang panggil bukan nyawa ikan baru boleh hari ni Allahu Akbar banyak orang ni dekat nak mati bagi harta tu bagi harta ni itu kita kena rujuk pada mahkamah Mahkamah syariah Luluh kata lulus Pemberian itu Allahu Akbar Ini banyak kes-kes yang berlaku ni Kita terbimbang lah para jemaah sekalian Masalah pemberian Dia panggil heboh kepada anak-anak Yang tidak digazet Akhir kali berkelahi adik beradik dengan sebab Perkara itu Baik Kita terus ke tajuk kita Ada berapa lagi Yang ke-8 Sebab yang ke-8 Dengan bertaubat Ia menjadi sebab untuk segala macam kebaikan untuk mendapat boleh tambah untuk mendapat segala macam kebaikan kalau kita taubat Allah taala bagi pintu-pintu kebaikan dalam siri yang lepas kita dah bincang maksiat akan melahirkan maksiat dosa melahirkan dosa taubat istighfar dan juga apa ni kebaikan yang kita buat akan melahirkan kebaikan itu dia panggil dia beranak dia beranak dia tengok ibu kalau buat dosa, mula-mula ngumpat. Lepas ngumpat dia akan mari hasad, lepas mari hasad dia mari zalim. Ah. Dia naik tingkat demi tingkat. Baik. Allah Allah baikkan jiwa kita memberi ketenangan kepada kita, memudahkan urusan kita sebagaimana firman Allah Taala dalam surah At-Taubah, fa in tubtum fa khairul lakum. Kalau kamu taubat, itulah yang terbaik untuk kamu. Kalau kamu bertaubat, itulah baik pada kamu fa in yatubu lahum dan apabila mereka bertaubat itulah kebaikan bagi mereka jadi Allah kata mu taubat mu dapat kebaikan kebaikan yang pertama hapus dosa Allahu akbar kalau kalau kita kata orang ni berdosa kamu ni dia taubat adakah Allah Taala hapuskan daripada rekod rekod kejahatan dia tu nah, maka di situ berlaku dalam satu hadis yang panjang nama dia hadisul bitaqah hadis bitaqah ni hadis kad kad kredit amalan kita di akhirat esok dan juga hadis uh, rekod pembentangan rekod amalan jadi ada hadis Nabi kita sebut yang panjang orang ni bila dia timur rekod si jilat dia panggil buku rekod amalan 99 buku dia berbelek-belek be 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 tengok ai. banyak dosa aku ni dosa kecil tapi dia cari dosa dosa tak ada. Dosa besar tidak ada. Dia dia takut takut mari buku lain pula. Kaya dosa besar habis binasa. Dia pun tanya malaikat, Dia malaikati banyak lagi rekod tak ada ni. Ha, maka ketika itulah Allah Taala maklumkan bahawa Memang yang berdosa atas dunia Tapi kamu telah bertobat Bila kamu bertobat Allah kata oleh kerana aku sembunyikan dosa kamu di dunia aku maafkan kepada kamu di akhirat. Allahu Akbar. Allahumma astur uyubana ya Hapuskanlah dosa kami. Sembunyikanlah kesalahan kami. Wala tukhzina yaumal qiyamah. Jangan kau malukan kami di hadapan orang pada hari kiamat. Ambil doa ni. Wala tukhzini qiyamah. Ya Allah jangan malukan kami pada hari kiamat. Kita minta Allah Taala sembunyikan kesalahan kita. Allah Taala terima taubat kita pada hari pembentangan Allah Ta'ala bentar hari esok depan orang ramai anak-anak semua duduk tengok kalau dedah rahsia kita hari tu orang kata hmm, ajin Haji ni atas dunia nampak juruh rupanya karut besar dia ni na'udzubillah tapi Allah Ta'ala kata di dunia dulu aku sembunyikan dosamu di akhirat aku maafkan dengan sebab taubat Allahumma filana ya Rabbi yang kesembilan kita bertobat kerana Allah Ta'ala sebut dalam ayat tadi wa tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minun kamu bertaubat wa man lam yatu siapa tak mau taubat faulaika humuz zalimun itulah orang yang zalim nah yang kesembilan orang yang enggan bertaubat merupakan seorang yang zalim zalim apa dia dia tak kena korang nah kita kata zalimu li nafsihi menzalimi diri dia sendiri tanda tuan zalim ada dua satu zalim kita dengan orang kita kata orang kita pukul ngenak cuy itu zalim pada orang satu lagi zalim dengan buat maksiat itu dipanggil panggil zalimul li nafsihi menzalimi dirinya sendiri sebab itulah kata Luqman inna syirka la zulmun azim syirik adalah kezaliman yang paling besar di dunia orang ni baik dia cariti suka tu orang tapi dia syirik maka orang kita zalim dari sudut akidah dia tak jahat dari sudut perangai baik je kadang-kadang lebih baik daripada orang Islam tak menipu orang tak mengenak orang tapi zalim Zalim dengan apa? Dengan syirik. Na'udzubillah sekarang ni kita kena hati-hatilah bila cakap bab syirik, bab zalim ni. Takut kena di bawah akta 3R nak kita. Nah. Dulu kalau 3R ni apa ni panggil ukuran gambar. Kalau ni 3R pak mahkamah kita je main. Nah, tapi sebagai seorang Islam kita mesti menjelaskan bahawa syirik, kafir, musyrik memang kena jelas. Kalau tidak, Quran pun kena hapus. Na'udzubillah Yang ke-10 Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam Al Quran bahawa peluang sentiasa ada untuk hambanya kembali untuk mendapat keampunan Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kita nak kembali kepada Allah, peluang sentiasa dibuka. Tuan-tuan jangan duk takutlah, Allah Taala beri kepada kita peluang supaya kita bertobat kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam surah Az-Zumar ayat 53 Tuhan kata apa? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah in innallaha yaghfiruz dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri dengan perbuatan maksiat janganlah kamu berputus asa jangan di antara perkara yang dimain oleh syaitan bila orang nak mati dia mari bisi muni tak ada harap ya Tuhan nak maaf dosong banyak nah, ketika itu manusia ni akan jadi kecewa dia akan jadi uh, tidak kembali kepada Allah Ta'ala jadi dia panggil Al-Qunud Al-Ya'su Mirrawkhillah ini termasuk dalam dosa besar jangan putus harap banyak mana dosa pun kita teringat hadis 100 orang tadi tu hati taubat kalau setakat kita tak tak, tak ada lagi pukul orang tak mengatakan orang yang ada kore, ya, adanya. tapi mengatakan orang yang besar kalau dosa jangan duduk main-main kerana sungguhnya Allah mengampunkan segala dosa dan sungguhnya dialah jua yang maha pengampun lagi maha mengasihani Surah Az-Zumar ayat apa ni, 53 yang ke-11 Sebab yang ke-11 Taubat merupakan sebab turunnya barakah dari langit serta bertambahnya kekuatan Bila kita istighfar kita banyak apa ni minta ampun Allah Ta'ala keberkatan itu turun dalam surah Hud Ayat 52 Waya qawm istawfiru rabbakum Thumma tubu ilaih Yursilis sama'a alaikum midrara Wa yazidikum quwatan ila quwatikum Wa la tatawallau mujrimin Allah berfirman Wahai hamba Wahai cerita Nabi hu, Wahai kaumku Mintalah ampun kepada Tuhan kamu Minta ampun Istighfar Kemudian kembalilah taat kepada Allah supaya Allah menghantar kepada kamu hujan-hujan lebat, mana hujan rahmat serta menambahkan kamu kekuatan di samping kekuatan kamu yang sedia ada dan janganlah kamu membelakangkan seruanku dengan terus melakukan doa. Itu, Itu Nabi Nuh. Jadi sebab itulah diceritakan pada zaman Sayyidina Umar berlaku kemarau. Zaman Sayyidina Umar kemarau. Kemarau berlaku. Umar panggil orang, nak solat istisqa minta hujan. Waktu minta hujan, Umar duduk kaya istighfar, istighfar, istighfar. Suruh orang istighfar, suruh orang tobat. Tak minta pun hujan. Tak kata ya Rabbi tu hujan. Lah Jadi bila sudah Umar berdoa, sudah Umar khutbah nasihat, orang tanya Umar, kita beri hari ini untuk apa? Bukan nak minta hujan, ya? Tak dengar apa tu Khalifah minta hujan? Ha, tengok, Fekoh Umar. Umar kata hujan itu turun dengan sebab. Aku minta dengan Allah Taala kunci turunnya hujan. Apa dia? Wa anistaghfiru rabbakum yursilis samaa alaikum midrara. Minta ampun dengan Allah, Allah hantar bagi hujan. Sebab itulah aku suruh kamu minta ampun. Bila kita minta ampun, Allah Taala hantar bagi hujan. Maka Umar kata, aku tak minta hujan, aku minta kunci yang menurunkan hujan. Itu dia panggil fiqh Umar radhiyallahu anka ya Umar wa an jami'is sahabah yang terakhir yang ke-12 bertaubat dapat mengelakkan seorang dari menerima balasan yang pedih azab seksaan di dunia dan juga di akhirat. Masa kita tidak ada kalau tidak ada hadis yang Nabi kita sebut lima perkara dosa dengan sebab maksiat. Hujan tak turun, hujan rahmat tu, hujan banjir turun. Naiknya harga barang. Ni dok sibuk harga barang naik dah gula tak ada beraslah ada tangai tak mau orang mau kita masa bila sebab berlakunya perkara-perkara ini uh, tidak menjalankan hukum Allah contohnya tidak mengeluarkan zakat hujan tak turun ada lima hadis yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dosa manusia Allah tahan beberapa nikmat yang diberi jadi mudah-mudahan kita sepakat taubat kepada Allah taala mudah-mudahan hilanglah penyakit-penyakit yang ada ini jadi taubat menerima balasan yang pedih tak taubat menerima balasan yang pedih di dunia ataupun di akhirat maka disitulah istilah firman Allah taala Allah taala peringatkan kepada kita dalam surah At-Taubah ayat 74 uh, Allah kata apa wa in yatawallaw fa in yatubu yakhuir lahum kalau mereka taubat baik-baik wa in yatawallaw yu'azzibhum Allah 'azaban aliman fid dunya wal akhirah siapa tak mau taubat Allah taala timpa ke atas kamu azab yang seksa yang pedih di dunia dan di akhirat banyak hadis-hadis yang nabi kita bagi ancaman dengan sebab dosa turunnya bala dengan sebab istighfar diangkatnya bala Allahumma gfilana ya Rab Ya Allah kami mohon padamu dengan namamu yang maha indah dengan sifatmu yang maha tinggi engkau terimalah daripada kami taubat ampunkanlah dosa-dosa kami turunkanlah hujan rahmat turunkanlah berikanlah rezeki keluasan kepada masyarakat dengan keadaan kehidupan yang baik yang aman amin ya rabbal alamin jadi alhamdulillah tamatlah kita perbincangan 12 sebab kena bertaubat InsyaAllah kita sambung dalam siri yang akan datang Syarat-syarat taubat Yang diterima oleh Allah Azza wa Jalla Apakah syarat Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh